So, aku ambil arrow. Okay. Ha, ni pasal microphone satu ni, bukan dekat mana. Jadi, berapa ram? Tiga. Aku tak dapat. So ini nama game dia Star Wars. Star Wars ni macam Star Wars. Walls. Yang ni masih beta lagi, masih free lagi. Kau boleh main dengan free. Just pergi ke website dia, mainlah macam kita buat ni. Walau hot tak tau. Jauh lagi tu. Bagus. Double kill lah. Waktu tak pernah main. Dop. Game ni boleh main. Game ni boleh main 4 orang. Tapi kalau kena 4 orang, lagi 2 tu kena controller lah. Yes. One more. So sekarang ni aku pakai arrow. Gifu pakai. Tak boleh cakap. Kena fokus sikit. Come here. Kalau berani datang atas sini. Ha? Boleh buat? Sweet. Aku nak play safe sikit. Aku tak nak kalah. Ni tempat paling selamat ni. No. You're getting me. Kalau kau nampak tangan kita orang kan. Bukan tangan lah, kaki. Kaki tengah macam. No. Come on. That was so close. Slow motion ni best tu. Round 1. Round 2, ready? 1, 2, 3. Kalau ada orang nak challenge kat aku kat sini, komen tengok orang nanti aku akan pergi main dengan korang. Tapi masalah satu je lah. Game ni tak ada multiplayer lagi. Aku sangkut ke bawah. Game ni dia ada LAN je. Dia ada local player je. Hey. Datang sini. What am I doing? Kau boleh jalan ke tak? No. Joke. Tiga round. So round pertama aku dapat. Sikit lagi. Tepi kau. No. Tak ada. Dua-dua tak nak. Sakit siut. Hey. Justin. Gila intense ya. The intenseness is too strong. Ya, masalah ni benda button dia pun kiri senang gila. Budak kecil boleh main. But still the intenseness. It's too strong. No. I shove my D in your heart. You want my D? Oh, yes. Yes. No, you got nothing. Aku tak boleh main. You want my D? Wah, janganlah tadi. Tak apa, aku boleh. Gila. Aku tak tahu. Come on. One all. Okay. Boleh. Satu. Dua. Tiga. Aku rasa aku dah dapat dah kontrol ni. No. Shit lah. What the hell was that? Tak ada dulu. Tak. You.
Come on, come on, come on. Yeah! Kau ingat? Kau ingat kau boleh? Ha? Kau ingat kau boleh? No! Kamera, laju sikit. Wah, sakit siap. Nak lagi dulu, lagi dulu. Eh, kejap, kejap. Eko aku, eko aku. Eh, eko aku. Eko aku lekat. Eko aku. Tak boleh komplain benda free, tak boleh komplain. Oh, what? Yeah! Wah, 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 wah. Oh yeah, no. Yeah, oh yeah. Satu sama, satu sama. Wait, lalu, lalu. No, no. Come, come on, yes. Dua satu. No. One more, kau menang. Lepas tu kau kena guna. Kau nak guna apa dalam lol kau akan kalah eh? Arrow, anything. Ikut lah, huh? Ikut lah, anything. Anything. Kalau kau kalah, kau kena gula nabi. Okay, kalau aku kalah, Blitz. Describe. Itu gila aku pasal gula. Kau kasih lah hero aku tak, yang aku tak reti gula. Master Yi. Kau ada. I don't know. Maybe. Ada ke? Garen. Garen. Okay, Garen. Okay, okay. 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 Siapa kalah kena guna hero yang tak selalu gula. Okay. Okay. Ha, alamak, lagi lah aku rasa macam nak menang lagi. Oh, first shot. Tapi itulah. Aku tinggal lagi satu, kau tinggal lagi dua, satu, dua, satu. Oh! Hugging Tarut. Tarut yang tengah-tengah. Apa benda ni kita buat ni? Oh, no, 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 no! No! Aku tak nak kalah, aku tak ganti aku dengan dia. No? Jadi bad pula jadi dia, eh? Fuck! Ah! Mamak, mamak! Yes! Spinning, apa tu? Spinning death trap. Spinning death trap. Lupa nama apa ni? No. Come on. Oh my god. Oh my god. This is too intense. Too intense. Too intense. Literally out of our seats. Ya, duduk macam nak berdiri sekarang. Yes, kaki tu macam tekan minyak. Macam kalau akak kau first time buat kereta, lepas tu kau dari driver seat. Eh, kau jadi passenger seat. Kaki kau tekan imaginary brake. Yep. So, macam ni lah. Oh, come on, come on. No. We beat the... Yes! Oh, my God. Apa benda ni? Apa benda ni? Kalau kau tengok aku dengan Lin main ni, lawak. Bukan lawak, sakit hati wak. Come on, come on. Eh, come on, come on. Apa takut-takut? Apa lagi mana? Asal lagi ni? Asal lagi? Kau kena cocok hati budak ni. Aku kasi... Now kiss. Apa? Eh, dari tadi tak... Seriously, dua-dua dah... Yes! Ah! Oh, aku kena cucuk hati budak ni. One more. One more. No. Oh. Malu. Okay, last game. Okay, last game. Last game. Last game. Okay. Three. Ali, aku tak nak. Oh, blok lagi lu. Aku tak nak kena pusat. Aku... Okay. Tak apa, tak apa. Asal kau main, kau bisa suka ke Forever Alone? No, first blood. No, no, no. Why? Eh, why? Kau punya, kau punya. Kau punya. Oh, yeah. Oh, eh, tak ada. Kena bodoh tadi tu. Kena lah. Oh. Sakit siap tangan aku tekan mata dia. Tekan kuat-kuat. Sakit hati dia macam. Slow motion mungkin. Too strong. No, yes. No, no, no. Weh, tadi aku nak menang. Sial. Kau dengar Nami, kau terus kau main serius. Ha? Kau dengar Nami, kau terus main serius. One more, one more. Oh. Oh, fuck, man. Oh, fuck, man. Oh, fuck, man. Yeah. No. No.
kuat gini aku jerit. Oh my god. So, dapat gaya dia yang kuda-kuda. You know what? Garen. Oh my god. Hilang suara je. Okay, that's the game. So, aku guna Garen lah. Game akan datang ni. So, bye. Bye.